Filem Imam ni, hero dia Dato' M. Nasir lah, sifu kita. Dia balik daripada satu tempoh yang lama, kemudiannya dia balik ke kampung dia. Kemudiannya ada isu lah apabila dia tegur imam yang dari segi bacaan imam, cara wuduk makmum dan sebagainya. Jadi isu besar. Dia yang akan menipu dan sanggup memakan daging saudaranya sendiri. Puan M. Nasir ni dicuba untuk bawa pembaharuan pada surau dekat kampung tu, dihidupkanlah suasana masjid tu sebab dia memahami konsep imam yang sebenar tu, bukan sekadar imam dalam masjid, sebaliknya dia terlibat sama memimpin masyarakat di kampung tersebutlah. Jadi apa yang cuba filem Imam sampaikan ialah pengertian sebenar tentang pemimpin, yang mana pemimpin ni dia mesti mempunyai kewibawaan untuk mengetuai masyarakat itu sendiri. Betul ke muzik dan nyanyian ni haram, Imam? Itu permainan syaitan. Kau tahu itu permainan haram. Dilahnat Allah. Bukan semuanya haram, Pak Long. Sebab tu kalau kita tengok dekat dia punya poster saja, poster rasmi imam tu, ada dua poster rasmi yang dah dilancarkan. Tapi satu poster tu yang biasa orang mengkaji lah. Padahal sebenarnya simple je. Poster tu kalau kita tengok gambar M. Nasir dengan Faizal Hussein. Belakang M. Nasir ada makmum yang memandang M. Nasir. Manakala di belakang Faizal Hussein tu, satu lagi watak imam, makmumnya membelakangkan beliau. Jadi ada satu simbolik falsafah yang besarlah, filosofi di sebalik bagaimana makmum itu tidak mahu mengikut ketuanya. Satu lagi isu ialah berlaku budaya takfiri, saling kafir mengkafir, bergaduh-gaduh lah antara apa sesama bangsa ni. Kalau ada peraturan yang kita boleh mengusir, kita usir itu. Weh, Dajjal dah datang. Dajjal dah tahu. Jadi pertelagahan ini, pertembungan ini yang diangkat oleh novelis, nama dia sastrawan negara Dato' Abdul Hussein almarhum, satu konflik yang kemungkinan akan berlangsung lagi dalam beberapa tempoh yang akan datang. Selepas novel itu terbit, beliau berjumpa dengan Mewah Syed Manap dan beliau minta lah untuk diangkat sebagai naskah filem. Jadi sebab tu M. Nasir tampil bersama dengan Mewah Syed Manap. Satu, dia buat filem, tuan-tuan, nama dia filem Imam, yang memang bagi saya kualiti dia sangat tinggi. Keduanya ialah soundtrack OST filem Imam sendiri, nama dia Munajat. Kalau tuan-tuan tengok dalam dia punya tajuk tu kan, dekat dia punya tajuk tu ada tulisan Jawi dia, alif mim imam, tapi bawah dia tulisan Rumi dia jadi pemimpin. Kau pelik tu kan. Tapi kalau menurut penerbit dia, producer dia, dia nak cuba sampaikan maksud imam yang sebenar lah. Dia nak cuba tampilkan kefahaman orang, maknanya di luar daripada solat pun imam tu kena bawa jiwa imam tu lah, jiwa perjuangan imam, maksudnya sebagai seorang pemimpin. Jadi kalau kata seorang pemimpin tu, dia mesti berkemampuan lah untuk jadi imam, maksudnya lelaki lah. Sebagai imam juga, dia mesti mampu mengetuai makmum dia tu lah, dalam erti kata dia faham apa yang dia nak bawa sebagai seorang pemimpin. Sebab dia bukan hanya satu filem, tapi satu wasiat. Wasiat daripada Abdullah Hussein, wasiat daripada Mewah Syed Manap untuk tuan-tuan, sambut menerusi beli tiket lah di seluruh negara, pergi pawagam, tengoklah cerita imam, nak kritik-kritik, yang penting tengok, beli tiket dan kemudian kita sokong filem tempatan kita, filem kita, wajah kita. Sempurnalah satu cerita.